Assalamualaikum. Jadi kembali kita ke 6 of July. Jadi video kita kali ini adalah review movie Kira baru, dan dia ditayangkan worldwide. Dia bukan macam Asia Tenggara tarik begini, Eropah atau Barat tarik begini, tak gini. Jadi movie ni bertajuk Everything Every All at Once. Maksudnya ini spoiler lah kan, kita cerita tu spoiler. Buat apa mau review non spoiler kan. Jadi kita spoilerkan cerita ni. Sebenarnya tajuk tu dia sebenarnya ada 3 partnya. Everything tu satu, everywhere tu satu part, all at once tu pun satu part. Tapi all at once ni act 3 ni dia macam tak seberapa, sekejap saja, macam ending orang bilang, lepas tu habis begitu saja. Jadi direkturnya adik-beradik Daniel, dan ada juga aku tengok masa habis tu, aku tengok macam adik-beradik Russo. Masa yang habis kan aku sempat duduk sekejap, aku sangka ada post credit kan, aku duduk sekejap. Jadi ada juga adik-beradik Russo. Jadi cerita ni best. Memang genrenya kan apa, sci-fi dalam kurungan multiverse. Maksudnya dia sci-fi tapi dia ceritakan tentang multiverse, dan kau terpaksa cerita satu tentang multiverse ni dalam satu movie. Sedangkan MCU kau kena cerita dari Loki kau cerita dulu begini pada variant begini. Nanti di Doctor Strange baru macam kau push habis. Nanti sama apa Spider-Man ni pun kau sudah push habis. Maksudnya bila Spider-Man keluar ni kan sudah faham itu multiverse. Nanti Doctor Strange keluar ni pun sudah faham itu multiverse, what if kan. Tapi untuk movie ni pula, dalam satu movie tu kau cerita, tapi dia macam ala-ala Matrix. Pasal Matrix kan macam apa dia bilang, dia kawal dia dari luar dunia reality, dia kawal macam dia ke dalam dunia lain. Pinin tak dia macam ke universe lain. Dia boleh tarik pemikiran dari universe lain tu untuk dia yang guna. Untuk apa orang bilang, untuk kegunaan macam selamatkan diri lah, macam tengah berlawan kan. Macam kau ni jenis yang universe yang lemah. Jadi kalau kau mau jadi kuat ataupun pandai berlawan, kau mesti tarik satu ingatan dari universe lain, macam universe yang kau pandai kungfu ke apa kan. Jadi ceritanya begitu. Jadi untuk kalau mau pendekkan ceritanya tentang masalah ibunya yang terlampau kongkong anaknya. Jadi tapi endingnya nanti ibunya sendiri yang selesaikan masalah tu. Tapi kalau mau panjangkan cerita, dia ceritakan seorang perempuan bernama Evelyn Wang, iaitu dilakonkan oleh Michelle Yeoh. Dengan dia ada masalah dengan suaminya, dia ada masalah dengan anaknya, dan dia ada masalah dengan cukai. Jadi dia untuk selesaikan 3 benda tu, dia melalui berapa banyak perkara dalam masa 2 jam 20 minit ke 2 jam 15 minit tak silap. Dan kalau korang nonton dia, kau mesti faham, kau mesti imajinasi mesti kuat. Kalau kau nonton yang ala-ala kadar saya kau nonton, kan memang kau tak faham cerita. Mesti nonton macam bilang, mesti pandai fikir sendiri macam, oh dia buat begini, dan kau takkan expect pun benda tu tiba-tiba saya jadi. Dia macam nanti macam kalau macam mau berlawan kan, tiba-tiba rasionya tu bertukar, tiba jadi rasio macam yang panjang tu, macam sinematik punya rasio. Tapi nanti kalau macam cerita santai, tiba-tiba screen jadi IMAX. Tapi tengok dari pawagam tu screennya memang asal screen di pawagam di hall tu macam mana. Tapi kalau macam yang memang screenmu yang kau pergi tu IMAX, memang kau nampak lah perubahannya tu. Tapi kalau yang kau nampak macam yang memang asli panjang sudah screen di hall tu, mungkin tak lah. Dan dia banyak universe yang kau akan nampak nanti. Paling aku suka Rakakuni. So pertama aku sangka dia main-main gitu. Tiba-tiba pula keluar universe Rakakuni. Dia macam lebih kurang macam Ratatouille. Tapi Rakakuni maksudnya rakun di atas kepala yang kawal rambut. Kalau Ratatouille kan tikus. Jadi ini Rakakuni dia yang di atas topi kawal rambut. Itu apa universe paling orang bilang paling best lah dalam movie ni. Dan sebelum apa yang berlaku di pejabat tu, korang mesti perhatikan apa yang akan berlaku di pejabat tu. Macam pizza yang pusing-pusing papan tu kan, apa yang please come to our pizza store kan. Itu pun ada kaitan juga. Walaupun macam tidak penting ni orang yang iklan di luar ni kan, tapi penting. Nanti dia akan satu universe dia yang jadi orang iklan tu. Lepas tu dunia sosis memang geli tu. Dunia sosis, tangan sosis. Apa lagi ya? Sensor. Aku dah tahu apa yang LPF sensor. Macam dia rate movie ni PG-13, tapi overall movie ni yang main PG-18. Dia aku dah tahu apa yang disensor sebenarnya. Aku bilang sensor musik, itu siapa pun sensor musik. Lepas tu yang lain macam diabaikan siapa itu. Tak apa yang disensor aku dah tahu. Jadi memang tak boleh lah kita. Kalau boleh janganlah pak budak-budak nonton. Dia ada aksi-aksi yang memang budak-budak tak boleh nampak. Dan watak penjahat di sini anaknya sendiri, itu Jubo Topaki. Tapi si Evelyn ni mau lebih kurang 2 jam juga tayangan tu baru dia pandai cakap nama sebenarnya.
sebenarnya penjahat tuh Joe Butopaki. Dan bagel tuh sebenarnya macam kegelapan macam segala benda, segala kesakitan, segala sesaraan dalam diri si Joe Butopaki itu dia kumpul dalam satu bagel. Dan si Evelyn pun hampir juga menjadikan bagel tuh diriannya, dan dia sudah buat huru-hara di Steven Universe, tapi dia dapat kawal balik semua. Dia dapat kawal balik apa yang berlaku. Kiranya dia yang buat masalah, dia yang ngasah apa, dia yang selesaikan sendiri. Lepas tu jadi overall cerita ni best. Aku bagi rating 5/5 lah. 5/5 untuk aku sendiri dalam hall tu. Jadi bila kau sendiri dalam hall tu, kau macam tak ada gangguan, kau nonton sendiri baru aku di hujung duduk. Jadi macam kira okey lah, kau faham cerita tu pasal kau dah senang duduk. Macam nonton kau dah senang duduk sikit-sikit ada macam ada part yang macam kau mesti akan ke depan. Kau akan ke depan sikit begini, kau dah akan bersandar di kerusi. Dan itu saja mungkin untuk review ni. Jadi kalau mau tahu lebih apa cerita ni sebenarnya, tolong nonton di Pawagam. So kemungkinan Pawagam sekarang masa awal-awal tayangan sih mungkin banyak apa orang bilang, banyak tayangan lah, macam dari pagi sampai petang mungkin ada je tayangan. Tapi sekarang macam 2-3 tayangan sih, mungkin petang, pagi, tengah hari, petang, malam. Mungkin 3 atau 2 tayangan. Jadi kalau yang rasa-rasa mau nonton ni kan, dah cari masa. Misal aku rasa mungkin tak lama bertahan di Pawagam ni. Memang orang di expect pun audiens akan banyak nonton. Sebab walaupun movie ni best pun, tapi kalau orang tidak tahu ataupun tidak tarikan macam Kingsman itu hari kan, Kingsman baru, walaupun kira orang menonton tapi tarikannya tidak banyak, jadi kita tak tahu. Jadi itu sahaja kita punya review untuk Everything Everywhere All at Once, macam betul ya tajuknya. Jadi jumpa di video akan datang. Hey guys, terima kasih kerana sudah menonton, dan yang sudah subscribe terima kasih juga, dan yang belum subscribe sila tekan butang subscribe di bawah tu dan tekan butang lonceng untuk dapat notifikasi video-video baru. Dan yang belum like sila like, dan yang belum follow Instagram sila follow Instagram, link ada di description. Itu sahaja, jumpa di video akan datang. Bye.